wa man nasarahu wa wala. Alhamdulillah, sedang penonton rahmat Allah sekalian, selamat pagi dan berpagi-pagilah kita bersama-sama, kerana pada waktu pagi itu ada keberkatan dan kebaikan. Menyeru malaikat-malaikat yang menjaga kebaikan pada pagi hari untuk memberikan kebaikan orang yang bersama-sama pada waktu pagi. Alhamdulillah, pada pagi ini kita akan berbicara mengenai satu tajuk yang amat rapat dalam kehidupan kita. Antara pesanan yang banyak dipesankan oleh Nabi SAW kepada kita umatnya, untuk terus kita memperingatinya, agar terus kita memperbaiki diri kita, agar terus kita meningkatkan diri kita. Saksikanlah sedang penonton rahmatullah sekalian, umur dan amalan. Juga amalan. Dua perbahasan antara yang paling banyak disebut oleh Nabi SAW, diperingatkan kepada kita. Dan umur dan amalan ini juga sering disebut dalam Al-Quran. Kita lihat mengenai masa yang merupakan umur kepada kita. Bagaimana Allah SWT mengatakan wal asri, demi masa. Bagaimana Allah SWT mengatakan wadduha, demi waktu duha. Bagaimana Allah mengatakan wal fajri, demi waktu fajar dan sebagainya. Jadi kedua-dua perbahasan kita akan bicara pada pagi yang berbahagia ini untuk kebaikan diri saya, dan kita panjangkan untuk sedang penonton rahmatullah sekalian. Sedang penonton rahmatullah sekalian, ramai orang menangisi hartanya yang hilang, tetapi tidak ramai orang yang menangisi hartanya yang hilang, menangisi waktu dan umurnya yang telah hilang. Sedangkan sedang penonton sekalian, harta jika hilang, jika kita berusaha mendapatkan dan kita berusaha kembali, insya-Allah kita akan mendapat perkara yang lebih baik daripada itu. Tetapi umur kita sedang penonton sekalian, hari ini subuh yang kita lalui baru sebentar tadi tidak akan kembali lagi kepada kita. Semalam yang kita buat, apa perkara yang kita buat, tidak akan kembali kepada kita lagi. Dan sebab itulah di dalam Islam, Nabi SAW suruh kita memerhatikan betapa perlunya kita melihat setiap saat itu. Kita perlu melihat adakah saat itu mendatangkan amalan dan pahala ataupun tidak, ataupun mendatangkan perkara yang sia-sia ataupun tidak. Karena sedang penonton sekalian, ramai orang hari ini melalui masanya, menghabiskan masanya dengan perkara-perkara yang tidak mendatangkan faedah untuk dirinya. Maka kita bicara pada yang pertama, iaitu mengenai umur. Umur ini sedang penonton rahmatullah sekalian, Allah memerintahkan ataupun Nabi menyuruh kita untuk melihat umur ni daripada tiga perkara. Yang pertamanya, jangan sampai masa ataupun umur berlalu dengan sia-sia, perkara yang tidak berfaedah. Kadang-kadang hari ini kita melakukan ataupun kita buat perkara yang membazir-bazir masa saja. Tidur itu bagus untuk mengembalikan kesihatan kita, tapi tidur jangan terlalu lama. Kadang-kadang orang menghabiskan hari siangnya penuh dengan tidur, malamnya berbual dengan kawan-kawan, kan? Di kedai-kedai mamak, yang perbualan itu sia-sia. Kadang-kadang mengumpat orang lain. Kadang-kadang maknanya dihabiskan masanya dengan permainan-permainan yang tidak berfaedah. Ada orang menghabiskan masanya dengan permainan-permainan bowling ke yang tidak berfaedah. Kalau sekali-sekali tak apa, tetapi dengan keadaan yang mungkin yang membazir-bazir masa, maknanya masanya lalu dengan perkara yang sia-sia, tidak mendatangkan pahala, tidak mendatangkan apa-apa perkara. Jadi sia-sia dihabiskan masanya. Kadang-kadang dia habiskan masa dengan berlepak tak. Kalau anak muda berlepaknya di komplek-komplek, kalau orang tua di kedai-kedai kopi, kan? Kadang-kadang di rumah-rumah tetangga. Dalam cerita bual perkara-perkara yang kosong, cerita orang sana, cerita orang sini, cerita perihal sana, soksek sana, soksek sini. Jadi maknanya masa itu sia-sia. Sedangkan masa kita terhad. Kita umat Muhammad sedang penonton sekalian, masa umur kita tidak panjang, tidak seperti umat-umat terdahulu. Umat terdahulu umurnya begitu panjang. Nabi Nuh AS umurnya sampai 1000 tahun. Kita paling lama ataupun sekarang, statistik Indonesia sendiri pun 70 pun ramai dah tak ada dah. 50 banyak dah tak ada. 60 pun ramai dah tak ada dah. 70 jarang-jarang.
80 kita pelik, tak mati lagi ke? 80 kita pelik. Jadi maknanya bagaimana masa tu kadang-kadang terlalu singkat. 70 tahun kejam celik sedang tahun sekian sampai dah masa dah 40 tahun umur kita. Pejam celik 50 tahun dah. Pejam celik tak celik langsung. Ini kadang-kadang yang berlaku. Jadi maknanya yang pertamanya bahasan yang dibahaskan oleh Nabi SAW, jangan sampai masa yang kita ada itu berlalu dengan sia-sia. Yang kedua, senang penonton sekalian, mengenai masa ini yang keduanya, yaitu jangan sampai masa yang berlalu dalam hidup kita ini, masanya itu jadi perkara yang maksiat, jadi perkara yang mengundang kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan masanya itu dihabiskan dengan benda-benda maksiat, dengan mendatang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Masanya dihabiskan dengan mengumpat orang lain, dengan mengaibkan orang lain, dengan melihat keburukan-keburukan orang lain. Kan kadang-kadang masanya diusahakan pada benda-benda yang haram, kan mengusahakan perkara-perkara yang haram, kan dirasakan rezeki yang banyak daripada yang haram tu memuaskan hatinya, sedangkan benda haram tidak akan memberi kecukupan kepada kehidupan kita. Kadang-kadang masanya itu dihabiskan dengan perkara-perkara yang maknanya membuat perpecahan, cocok orang sana, cocok orang sini, pecah belahkan orang sana, pecah belahkan orang sini. Semua itu mengundang kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi anak muda, masanya dibuat untuk maksiat, dengan lelaki, dengan perempuan, kadang-kadang berdating, kadang-kadang berdating sampai berderhaka pada ibu dan ayah, kadang-kadang berkenan dengan satu orang perempuan sampai membelakangkan keluarga, berkenan pada seorang lelaki sampai membelakangkan keluarga, sampai menyebabkan akhirnya ayah itu dibelakangkan, ayah ibunya itu tidak dihormati. Sampai kadang-kadang berkenan dengan satu orang sampai mengundang kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala, buat benda maksiat, perzinaan dan sebagainya. Ini masa yang berlalu jangan sampai menjadi maksiat, kerana rugi. Sebab masa itu tidak akan kembali kepada kita, masa itu tidak akan datang kepada kita kembali. Sedang penonton rahmat Allah sekalian. Dan sedang penonton rahmat Allah sekalian, ada juga orang yang menghabiskan masanya dalam keadaan yang mengundang kemurkaan Allah. Dia mencari, kan, maknanya dengan perkara-perkara yang kadang-kadang perkara itu memberi tekanan kepada dia. Contohnya perkara-perkara yang mengusahakan perkara-perkara yang berat bagi dia tu dengan menyusahkan, menjatuhkan haram. Contoh macam orang merempit, contoh dah, kan, membahayakan diri dia, memberatkan diri dia, menekan diri dia, dengan cabaran-cabaran daripada kawan, naik motor ke sana, naik motor ke sini, membahayakan diri. Sedangkan Allah menyatakan dalam Al-Quran bahawa janganlah kamu mencempakkan diri kamu dalam kebinasaan. Bagi mengupas lebih lanjut mengenai masa, umur dan amalan ini, kita kembali selepas ini. Tuan-tuan rahmat Allah sekalian, kita sedang membicarakan mengenai umur dan amalan, dan kita telah sedang membicarakan mengenai umur lagi. Jadi di dalam berbicara mengenai umur, Nabi SAW berpesan kepada kita 3 perkara, iaitu yang pertamanya, jangan masa itu berlalu dengan sia-sia. Yang keduanya, jangan masa itu berlalu dengan perkara yang mendatangkan maksiat atau mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, senang penonton sekalian, jangan masa itu berlalu dengan kita memikirkan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Kadang-kadang sedang penonton sekalian, ada orang menghabiskan masa dengan memikirkan rasa rendah dirinya di hadapan manusia. Untuk apa, sedang penonton sekalian? Dia memikirkan keadaan yang mukanya yang tidak berapa putih. Akhirnya masanya itu dihabiskan dengan memutihkan mukanya, memakai krim tu, tengok lagi, belik lagi, sebiji jerawatnya dirasakan, sungguh besar seolah-olahnya. Seolah-olah mukanya itu adalah jerawat, padahal Allah telah beri kesempurnaan dengan baik. Mana memfikir tentang keaiban-keaiban diri dibandingkan dengan manusia-manusia yang lain. Kadang-kadang ada orang memikirkan tentang, malunya saya tak kata pegawai, tapi rumahnya biasa-biasa je. Orang lain rumah besar, rumahnya ada sofa-sofa yang hebat. Rumah kita ni pegawai, tapi rumah sofa pun buruk. Malu, nanti tetamu nak datang, nanti malu. Akhirnya tidak menyebut tamu datang. Maknanya masanya dihabiskan dengan rasa rendah diri, yang rasa rendah diri pada unsur keduniaan.
Ada orang Allah SWT bagi kereta, alhamdulillah, syukur Allah bagi kereta kan. Tapi kadang-kadang ada orang tidak bersyukur dengan kereta, malah kereta tu seolah bebanan bagi dia. Kereta kita yang buruk tu Allah bagi alhamdulillah, padahal parking jauh sebab takut orang tengok dia tu keretanya buruk. Jalan jauh, akhirnya dia yang penat. Sebab jalan jauh. Sebab apa? Malu. Masanya dihabiskan dengan paksa malu pada unsur-unsur keduniaan demikian. Kadang-kadang ada orang menghabiskan masanya dengan memikirkan tentang ini keputusan periksa nak keluar, macam mana anak saya ni nak periksa ni. Orang lain semua, anak orang lain semua dapat keputusan yang baik, semua masuk universiti. Kita punya anak macam mana? Aduh, malunya. Nanti kalau tak masuk universiti macam mana? Nanti kalau dia kata, orang kata macam mana? Nanti kalau dia kata semua masuk universiti, anak kita masuk tingkatan 6 macam mana? Malu. Dia habiskan masanya itu dengan memikirkan dengan benda-benda yang sia-sia. Dia memikirkan keaiban diri dibandingkan dengan manusia-manusia tentang unsur keduniaan. Disuruh kita memuhasabah diri kita untuk perbaiki diri, melihat keaiban diri, bukan untuk dibandingkan dengan orang lain. Sedang penonton rahmatullah sekalian, kita tidak akan mendapat kebahagiaan dengan membandingkan diri kita dengan orang lain. Ada orang kadang-kadang, Ustaz, suami saya ni Ustaz, kan, tak romantik lah dengan saya Ustaz. Tu suami orang lain tu kan, suami orang lain pegang tangannya dengan buat tu lah, dengan buat inilah. Suami orang lain Ustaz, suami saya tengok saya pun kadang tak tengok kan. Jangan bandingkan kebahagiaan kita dengan orang lain. Orang lain mungkin suaminya baik, tetapi mungkin diuji dengan anak-anak dia, dengan sikap dan perangai anak-anak dia. Mungkin hari ini suami kita tidak romantik dengan kita, tetapi alhamdulillah anak-anak kita baik-baik, anak-anak kita semua soleh dan solehah, semua menyenangkan hati kita. Ada orang kadang-kadang memikirkan tentang anak dia, Ustaz, anak orang lain semua bagus-bagus Ustaz, anak saya ni Allah, Ustaz selalu melawan saya. Jangan bandingkan kebahagiaan kita dengan orang lain. Orang lain ada masalah dia sendiri, sedang penonton sekalian. Kadang-kadang orang lain mungkin anaknya baik, didatangkan ujian yang lain. Mungkin jirannya yang mengaibkan dia. Mungkin suasana office atau pejabat dia yang maknanya yang disentiasa rasa tak puas hati. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengunyikan kita sesuatu benda itu terbaik untuk kita. Jadi masa jangan dihabiskan untuk memikir dan membandingkan dengan orang-orang lain, dengan masa-masa yang tidak berfaedah tu. Jadi sedang penonton rahmatullah sekalian, itu dipesankan kepada kita oleh Nabi SAW bagaimana kita selaku manusia jaga masa kita. Jangan sampai masa berlalu dengan perkara yang sia-sia. Jangan sampai masa berlalu dengan perkara-perkara yang mendatangkan dosa atau kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan masa berlalu dengan perkara-perkara yang kita fikirkan, yang fikirkan benda-benda yang tidak berfaedah untuk diri kita. Akhirnya nanti kita akan memikirkan habis masa kita dengan perkara-perkara yang sia-sia, sedangkan amalan kita tidak meningkat, sedangkan kebaikan kita tidak berapa banyak lagi, sedangkan kita punya ilmu belum ditingkatkan, akhlak kita belum ditingkatkan, kebahagiaan rumah tangga belum diusahakan. Banyak lagi benda-benda yang perlu kita usahakan, yang sebenarnya sedang beruntung sekalian, masa kita amat terhad jika ingin kita membuat perkara-perkara yang demikian itu. Ini pesanan mengenai masa dari Nabi SAW. Sedang beruntung rahmatullah sekalian, kita bicara pula mengenai amalan. Sedang beruntung rahmatullah sekalian, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sering menggandingkan perkataan amalan ini dengan orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, banyak. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Allah gandingkan orang beriman itu dengan orang yang beramal saleh. Maknanya sedang beruntung rahmatullah sekalian, setelah kita faham mengenai masa dan umur kita, ada keyakinan kita mengenai hari akhirat, kita disuruh bicara mengenai amalan-amalan kita. Kita disuruh lihat apakah amalan kita ini telah diperbaiki, telah ditingkatkan. Janganlah amalan kita itu sama je, sejak kecil sama sampai besar. Sejak kecil ilmu tu tak ada ditingkatkan kan. Kalau semayang tu baca qul huwallahu ahad, daripada sejak tadika kita baca, kita menghafal qul huwallahu ahad, sampai dah anak kita masuk tadika pun sama. Tingkatkan kita hafal, tingkatkan amalan kita. Allah nak tengok kita ni sentiasa membina peningkatan diri kita. Allah sebut dalam Al-Quran,
Qad aflaha man tazakka. Dan beruntunglah sesiapa yang meningkatkan dirinya. Mana amalan kita disuruh untuk tingkatkan. Untuk mengupas lagi senang bersinar mengenai amalan ni. Kita bertemu selepas ini. Kita kembali lagi sedang beronton rahmat Allah sekalian. Dan kita sedang berbicarakan mengenai umur dan amalan. Dan kita telah habis bicara mengenai umur. Kita sedang bicara mengenai amalan. Di antara pesanan-pesanan yang paling banyak disebutkan oleh Nabi SAW adalah mengenai amalan. Quran pun sering mengajarkan kita untuk meningkatkan amalan. Sambut rahmat Allah sekalian, kita lihat diri kita. Sejauh mana kita telah tingkatkan amalan kita. Kebaikan ataupun peluang kebaikan ada di sekeliling kita. Kita nak buat ataupun tidak saja. Kadang-kadang ada di antara kita kata, Ustaz, macam mana nak buat amalan, Ustaz? Mana ada masa, Ustaz? Pagi pergi kerja, dengan sibuk atau pejabat, petang balik nanti. Kalau mungkin kaum ibu, petang nak masak lagi untuk keluarga, Ustaz. Mana ada masa nak baca Quran, Ustaz? Mana ada masa nak sembahyang sunat, Ustaz? Nanti malam nanti nak tidur, kita bukan boleh tidur. Kalau golongan kaum wanita ya, nanti nak pakai krim sana lagi, pakai krim sini lagi. Mana ada masa, Ustaz? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kadang-kadang kita selalu dengar, mana ada masa nak buat amalan. Sebenarnya sedang beronton sekalian, kita bukan tidak ada masa nak buat amalan, tetapi kita tidak mengutamakan benda itu. Banyak lagi perkara-perkara yang lebih berat daripada amalan kita utamakan dan kita boleh buat. Amalan ni perlu kita utamakan. Kerana dengan amalan itu, kebaikan ini bukan saja di dunia, malah berpanjangan sehingga akhirat. Kita tak utamakan benda itu. Kita tak utamakan ingin menjadi suami yang soleh. Kita tak utamakan ingin menjadi isteri yang solehah. Yang kita fikir keaiban-keaiban suami yang selalu kita highlightkan, selalu kita besarkan. Kita tak fikir macam mana nak utamakan jadi anak yang soleh, anak yang solehah. Yang kita fikir, ayah tak sporting, ayah ni tak bertimbang rasa, ibu tak bertimbang rasa. Selalu kita fikir demikian. Jika kita utamakan amalan sedang penonton sekalian, sebesar mana amalan, insya-Allah kita mampu melaksanakannya. Sebesar mana amalan. Saya nak bagi contoh sedang penonton sekalian mengenai mengutamakan suatu amalan. Saya bagi contoh. Saya penonton sekalian, cuba kita lihat keadaan diri kita kalau kita nak pergi tandas. Apa keadaan kita akan utamakan pergi tandas itu? Tengah tidur, kita boleh bangun, kita pergi tandas. Sebab apa? Datang panggilan tandas tengah. Senyenyak mana pun tidur, kita akan bangun, kita akan pergi tandas. Meeting. Sepenting mana pun meeting. Maaf Tuan Pengurusi, maaf. Sakit perut Tuan Pengurusi, tak izin. Tak bagi? Tak ada, tak boleh. Kita pergi Tuan Pengurusi. Mana kita akan utamakan benda tu. Tengah drive, tengah membawa kereta, memandu kereta nak balik kampung, punya laju pun, datang panggilan tandas, kita utamakan benda tu. Dan kita boleh sempurnakan dengan baik. Ada pernah kita jumpa sedang penonton sekalian, kita tanya pakcik tu, pakcik, kenapa dah 3 minggu pakcik saya tengok pakcik tak pergi tandas, pakcik? Sebenarnya pakcik ni tak ada masa nak pergi tandas, pakcik tak utamakan pergi tandas, Habis pakcik buat macam mana, pakcik? Pakcik kemut je lah, Memang hilang lah perut tu. Ada tak? Tak ada. Ada pergi tandas, kita akan utamakan benda tu. Dan kita akan boleh sempurnakan. Tetapi amalan-amalan yang lain, cuba tengok bagaimana kita mengutamakan benda-benda lain itu lebih daripada perkara-perkara yang tidak berfaedah. Kadang-kadang kita suka lepak dengan kawan-kawan sampai pukul 2 pagi, pukul 12 malam. Sedangkan keluarga itu kadang-kadang memerlukan perhatian kita. Nanti kalau isteri tinggi suara, kita pula marah. Itulah derhaka awak. Tapi kita tidak mengutamakan keluarga, membentuk keluarga yang soleh, membentuk keluarga yang soleh. Kadang-kadang kita abaikan suami kita, contohnya. Kita lebihkan meeting sebagai jabatan. Ya, meeting itu tanggungjawab kita kepada masyarakat. Tapi suami juga perlu diutamakan. Nanti kalau suami dah mula menjeling orang lain, kita juga marah. Padahal kita tak mengutamakan itu. Jadi sebenarnya amalan ini kita perlu utamakan. Apa juga yang kita buat, kita perlu laksanakan, kita perlu sempurnakan amalan kita. Sebab itu Islam mengajar kepada kita sedang penonton sekalian, yang wajib kita jaga betul-betul. Yang wajib pegang betul-betul, yang wajib jaga betul-betul. Jangan kita tangguhkan yang wajib. Yang sunat banyakkan yang sunat. Yang haram tinggal betul-betul.
Jangan kita ajar latih diri kita ini ingin terlibat pada benda-benda haram. Dan yang makruh, pelan-pelan tinggalkan. Pelan-pelan tinggalkan. Jangan rasa selesa dengan benda yang makruh. Kadang-kadang kita katakan, alah makruh bukan dosa pun. Kan cuma Tuhan benci aja. Hai, Tuhan benci aja. Tuhan benci juga perlu kita hindarkan walaupun tidak mendatangkan dosa. Kerana hari ini kita masuk ke syurga sedang sekalian kerana keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kita beramal itu kan ingin mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sedang beruntung rahmat Allah sekalian, bagaimana perlunya kita meningkatkan amalan. Kita utamakan amalan kita. Ramai orang yang tidak mengutamakan perkara-perkara yang penting dalam hidupnya. Akhirnya hidupnya itu maka tidak keruan, tidak tentu hala tuju hidupnya itu, kerana tidak diutamakan perkara-perkara yang perlu. Sudah penonton rahmat Allah sekalian, sebagai kesimpulan perbincangan kita pada hari ini, dua perkara yang antara paling banyak dipesankan oleh Nabi SAW, iaitu mengenai umur kita, dan yang kedua mengenai amalan kita. Kita jaga umur kita, kita jaga amalan kita. Kita tingkatkan sedang penonton sekalian, daripada sehari ke sehari, dari masa ke masa, daripada waktu ke waktu, kita tingkatkan. Yang penting Allah Subhanahu wa taala nak melihat kan kita sentiasa memperbaiki diri. Bukan di mana kita bermula sedang penonton sekalian. Allah nak lihat di mana kita berakhir. Adakah kita berakhir itu dalam keadaan yang baik, husnul khatimah, atau dalam keadaan yang kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala? Na'udzubillahi min zalik. Jadi Allah menyatakan dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad aflaha man tazakka. Dan beruntunglah sesiapa yang sentiasa memperbaiki dirinya. Saya seru pada diri saya panjangkan kepada senang penonton sekalian. Ayo, mari kita sama-sama memperbaiki diri. Tidak ada orang yang sempurna dalam hidup ini. Sama-sama. Isteri perbaiki tanggungjawab sebagai isteri, suami perbaiki tanggungjawab sebagai suami, anak-anak perbaiki sebagai tanggungjawab sebagai anak yang soleh, anak soleh. Masyarakat saling bantu-membantu, saling tolong-menolong. Kesusahan masyarakat di mana diperhatikan, orang miskin dibantu, anak yatim dibela. Mari sama-sama. Jika setiap individu memperbaiki dirinya, maka kita akan lihat setiap orang berlumba-lumba untuk membina kebaikan, berlumba-lumba untuk mencetuskan kebaikan. Dan jika ini berlaku sedang penonton sekalian, kita akan lihat diri semakin baik, keluarga semakin baik, masyarakat semakin baik, negara semakin baik, dan ummah Islamnya itu akan semakin baik. Ini sedang penonton rahmatullah sekalian. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.